Di pasaran luar negara, pelaburan ESG ini dah sangat popular. Di US contohnya, syarikat public listed berlomba-lomba untuk menaikkan rating ESG mereka. Cara mudah nak fahamkan pelaburan ESG ni, pelabur hanya perlu labur dalam syarikat yang bertanggungjawab dan beri kesan yang positif kepada persekitaran, sosial dan cara takbir urus syarikat. Bukan lagi mengenai syarikat yang hanya nak kejar untung semata-mata. Menarik kan? Okay, nak tahu lebih lanjut, sebelum kita mula, jangan lupa untuk like, subscribe dan share video ni tau. Okay, dah tekan tak? Okay, terbaik. Okay, jom kita mula. ESG ni bermaksud Environmental, Social dan Governance. Jadi di Malaysia ni, pelaburan konsep ESG ni masih belum popular, masih baru. Tapi Bursa Malaysia dah pun ambil langkah awal untuk beri kesedaran kepada para pelabur dia tentang kelebihan pelaburan bertemakan ESG jadi antaranya dengan memperkenalkan indeks FTSE for Good Bursa Malaysia untuk mengukur prestasi syarikat yang menunjukkan amalan ESG yang kukuh. Jadi kenapa pelaburan ESG? Pandemik tahun lepas telah memberikan kita penanda aras yang kritikal untuk tunjukkan betapa pentingnya komponen ESG dilaksanakan dalam tabi urus syarikat. Mengikut analisis daripada Morningstar iaitu salah sebuah firma investment research and ratings pelaburan ESG ini menunjukkan prestasi yang lebih baik dan mudah pulih dalam bear market. Jadi data tahun lepas tu menunjukkan pada awal permulaan pandemik sebanyak 45.6 bilion USD dipindahkan ke pelaburan berkaitan ESG di seluruh dunia. Kini angka tu meningkat lagi 30.7 bilion dan dijangka akan bertambah menjadi 50 trilion dalam masa 2 dekad. Ini bermakna ESG akan menjadi pilihan kebanyakan pengurus-pengurus dana pelaburan di seluruh dunia. Jadi mega trend ni akan menarik lebih ramai pelabur terutamanya golongan pelabur generasi baru yang mahukan syarikat public listed dan syarikat pengurusan aset untuk libatkan diri dalam aktiviti best practice yang menyokong, yang mempromosi sustainability serta mematuhi regulations yang baru yang banyak diperkenalkan seperti climate change regulations, carbon footprint regulations dan seumpamanya. Di negara kita ni, KWSP dah bercadang untuk menumpukan majoriti dalam saham-saham ESG menjelang 2030. Jadi survei yang dijalankan pada tahun 2018 menunjukkan 78% pencarum KWSP melihat pada kriteria dalam ESG sebelum melabur. Memandangkan 73% pencarum KWSP nanti akan terdiri daripada Gen Y dengan Gen Z. Jadi KWSP percaya penting untuk melabur dalam aset yang sejajar dengan kehendak pencarum mereka. So, apa kriteria saham ESG ni? Jadi sama seperti nama dia, E, S dan G itu sendiri menunjukkan kriteria yang diukur komponen E atau environmental mengukur cara sebuah syarikat yang memberi kesan kepada bumi jadi antara yang dilihat adalah polisi perubahan iklim pelepasan gas rumah hijau keamatan karbon dan carbon footprint serta penggunaan renewable energy ha, jadi amalan seperti kita semula penjimatan dan penggunaan air dan juga lain-lain komponen S atau social melihat isu yang memberi kesan kepada pekerja pelanggan, pengguna, pembekal dan komuniti tempatan jadi antara yang diukur adalah pampasan dan rawatan pekerja, engagement dan turnover pekerja, training dan development pekerja dan juga kenaikan gaji dan sebagainya. Komponen G ataupun governance pula berkaitan dengan etika perniagaan, keberkesanan kepimpinan dan kebebasan ahli lembaga. Jadi antara yang dilihat ketelusan dalam komunikasi dengan pemegang saham, bonus dan juga gaji eksekutif serta polisi yang berkaitan dengan etika perniagaan dan sebagainya. Jadi apa contoh saham dengan rating ESG yang tinggi? Okay, satu contoh yang saya nak kongsikan adalah saham Microsoft. Ada banyak sebab kenapa Microsoft ni mendapat rating ESG yang tinggi. Antaranya ialah layanan syarikat yang baik terhadap pekerjanya, sumbangan kepada alam sekitar dengan 100% operasi syarikat dijana oleh tenaga boleh baru ataupun renewable energy. Dan Microsoft juga mempunyai kedudukan kewangan yang kukuh. Ha, bagaimana pula saham dekat bursa? Ha, kalau nak tahu, nantikan video top 3 saham ESG di Bursa Malaysia yang kami akan sediakan untuk anda. Jadi jangan lupa untuk like, subscribe dan tekan butang loceng tau. Ha, jadi supaya nanti bila kami upload video terbaru, anda akan terima notifikasi. Jadi semoga episod kali ini memberi penerangan jelas tentang saham ESG. Walaupun di Malaysia masih baru, tapi saya nampak ia mempunyai masa depan yang sangat cerah dan insyaAllah kita jumpa lagi di masa akan datang. So sebab itu hari ini saya nak share top 3 saham cybersecurity US